سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Qala rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wil wa hdina ila suratikal mustaqim. Amin ya alamin amma ba'du. Alhamdulillah pertama dan selama-lamanya bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan segala limpahan nikmat, curahan rahmat daripada Allah Taala pada kita semua dapat sama-sama kita meneruskan ibadah kita di atas muka bumi Allah ini sebagai hamba yang senantiasa taat dan patuh pada perintahnya dan berusaha meninggalkan segala bentuk larangannya insya-Allah ya dan alhamdulillah pada waktu pagi yang penuh barakah ni dapat sama-sama kita ambil ruang dan juga peluang untuk menuntut ilmu Allah mudah-mudahan ilmu yang sama-sama kita tuntut ni kita niat supaya ianya dapat diamalkan dan dapat disampaikan insyaAllah. Ada orang dapat amal. Ada orang tak dapat belajar. Kita Alhamdulillah dapat belajar. Ada orang dapat belajar, tak dapat amal. Mudah-mudahan kita dapat belajar dan juga dapat amal. Dan ada orang dapat belajar, dapat amal tapi tak dapat menyampaikan. Mudah-mudahan kita dapat belajar, dapat amal, dapat sampaikan pula. Eh? Dan ada orang pula yang bila mana beramal, tak ikhlas. Eh? Tapi mudah-mudahan kita dapat belajar, beramal, ikhlas pula insya-Allah ya. Dan semua tu ada proses-proses dia. Dia bukan terus dapat. Ya, bukan terus dapat. Dia mesti berlawan dengan hawa nafsu kita, berlawan dengan pelbagai ujian-ujian yang ada untuk menjadi hamba Allah Taala yang mukhlisin. Hamba Allah Taala yang benar-benar ikhlas ya. Baik, tuan-tuan, pada pertemuan yang lepas mula-mula dulu kita dah sentuh dah. Kita guna kitab yang kecil, amalan kecil berpahala besar supaya kitab ni cepat-cepat habis ya dan kita pun senang belajarnya insya-Allah kitab di pinipin -pin senang belajarnya insya-Allah dan yang paling penting saya pula senang nak ajar. Ha, itu yang paling penting tu ha. kemudian uh, pertemuan yang lepas dulu kita sentuh pertama sekali bab pahala amalan kecil berpahala besar dalam bab mengambil wuduk dalam bab mengambil wuduk siapa ambil wuduk yang sempurna maka gugur segala dosa-dosa dia daripada air wuduk yang jatuh daripada anggota wuduk dia Ay, mudahnya Allah Ta'ala nak ampunkan dosa kita walaupun tanpa melalui istighfar daripada seorang hamba. Eh? Tanpa melalui istighfar. Kalau kita ada orang buat salah dengan kita, kalau dia nak minta maaf ataupun kalau kita nak maafkan salah dia tu, dia mesti minta maaf. Kan kalau kita. kan Orang buat salah dengan kita, kita nak maafkan dia macam mana? Secara lah, minta maaf lah. Minta maaf, bolehlah kita maafkan. Tapi dia tak minta maaf, kita pun tak ingin nak maafkan dia. Sebab dia pun tak inginkan kemaafan Walaupun dia buat salah, satu contoh Tapi dengan Allah Ta'ala ni tidak Kita buat salah dengan Allah Ta'ala Buat dosa, sama ada dosa kecil ke dosa besar Tiba-tiba tuan-tuan, tanpa melalui jalan istighfar Tanpa istighfar, tanpa minta ampun Hanya sekadar melalui jalan beramal Apa amalannya? Mengambil wuduk dengan sempurna Maka dosa-dosa kecil kita digugurkan Dosa kecil, bukan dosa besar dosa besar mesti tak dapat tidak kena dengan taubat nasuha. Okey. Jadi dosa kecil kita gugur dengan sebab kita mengambil wudu. Bahkan kerana mengambil wudu ni pula tapak kaki Sayyidina Bilal bin Rabah kedengaran dalam syurga. Nabi kata, "Wahai Bilal, aku dengar tapak kaki kau dalam syurga. Apa amalan yang kau lakukan?" Nabi tanya, "Apa amalan yang dia buat?" Tak nak mengaku dia. Kita kalau mimpi jumpa Nabi, Nabi tanya, "Apa amalan kau buat?" "Banyak ya Rasulullah, banyak sangat." tak tahu nak cakap macam mana kalau kita lah tuan-tuan eh tapi bilal bin rabbah ni tawaddu' tak ada apa ya Rasulullah tak mustahil tak ada mesti adanya sebab apa tapak kaki kedengaran di syurga orangnya dekat dekat dunia lagi masa tu bilal bin rabbah belum wafat tapi tapak kaki dia dah bunyi dekat syurga masya-Allah kan dia macam seorang sahabat nabi tu namanya Amr bin Tufail tuan-tuan Amr bin Tufail Amr bin Tufail ni waktu perang Yamamah tangan dia terpotong terputus tangan dia Ya, waktu zaman Senaumah pula Senaumah datang ajak Sahabat-sahabat dia bincang Mesyuarat Kemudian Waktu makan tu Senaumah nak makan Dengan Amru bin Tufail Nak makan dengan kawan tu Bila mana makan Senaumah kata Wahai Amru Ni Gaul makanan tu Dengan tangan kamu Amru kata Wahai Omar Aku tak ada tangan Tangan dah kudung dah kata. Dah terputus tangannya Tak apa Gaul dengan saki-baki Yang baki tu Yang baki tu Mana Terpotongnya sampai mana Yang baki tu Gaul guna tu Malu dia sebab apa? Ya orang lain semua ada tangan. Jadi Sayyidina Umar nak tunjuk pada sahabat-sahabat ni dia kata apa? Wahai Amru, wallahi kata Sayyidina Umar, tak ada seorang pun kita yang ada dekat sini ni anggota badannya dekat syurga kecuali kamu. Oh, masya-Allah. Sebab apa? Kerana Amru bin Tufail tangan dia terpotong sewaktu apa? Sewaktu dia nak pergi berjihad. Sewaktu berjihad tu tangan terpotong. Mai tangan itu terkorban semata-mata kerana ingin menegakkan kalimah Allah Subhanahu Wa Taala tangan dah ada dekat syurga cuma badan masih ada dekat dunia ya kata senormal demi Allah tak ada siapa pun kita dekat sini yang anggota badannya dalam syurga kecuali kamu masya-Allah tu Amr bin Tufail dengar macam tu terus digaul dengan dengan lengan dia dah terputus tadi masya-Allah kan Bilal pula kata Rasulullah tapak kaki kamu dengar dekat syurga amalan apa yang Bilal buat Bilal berrobah sedang senantiasa selalu berwuduk selalu berwuduk memperbaharui wuduk ataupun disebut dengan tahsin dan wudu kemudian melaksanakan solat sunat wudu ya ha, itu amalan yang biasa bila berrobah lakukan sebab tu dalam kitab kita ni mula-mula sekali sentuh tentang bab tu MasyaAllah. kemudian bila wudu ibu-ibu ya tuan-tuan tuan-tuan bila berwudu kita pun akan baca doa lepas wudu ganjaran baca doa lepas wudu apa dia Allah Ta'ala buka ke lapan-lapan pintu syurga. Bukan satu. Lapan pintu syurga. Allah Ta'ala buka. Masuklah mana-mana pintu yang kamu mahu. Allah Taala bagi peluang kepada kita. Allah Taala bagi peluang apa dia? Bukan Allah Taala yang nak masuk kan? Engkau layak masuk pintu ni saja. Ya tak. Allah Taala suruh kita masuk. Masuklah mana-mana pintu yang kamu nak, masya-Allah. Tuan-tuan masa tu dekat syurga, tuan-tuan sifat tawaduk tak ada ya. Sifat tawakkal Yang sifat tawaduk ni, sifat mahmudah ni waktu dekat dunia. Ya, dekat dunia sifat mahmudah diperlukan. Ya, dekat akhirat dah tak ada dah tuan-tuan. Tak, tak apa lah ya Allah, masuk pintu ni je lah. kata. Tak ya maka pada waktu tu kita akan pilih pintu yang paling bagus pintu yang paling best apa antara pintu syurga firdausil a'la ya syurga firdaus yang tertinggi tentu kita akan pilih pintu tu bahkan Allah Taala tahu memang hamba dia akan pilih pintu tu cuma nak tunjuk pemurahnya Allah Taala ni lapan-lapan pintu syurga buka dah bebas mana-mana pintu yang kamu nak silakan apa yang dapat ganjaran macam tu tu? Macam mana boleh dapat ganjaran macam tu? Kesan daripada dia berdoa selepas mengambil wudu. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Yang tu semua hafal. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya. Kemudian sambung apa dia? Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahirin wa ja'alni min ibadikas salihin. Biasanya kat mana-mana masjid biasa ada letak doa tu surau kita tak tahu ada ke? Dekat tempat wuduk, doa lepas ambil wuduk. Ada eh? ada tuan-tuan. Tinggal baca je. Tampal dah tampal dah. Ya, yeah? tampal tujuan, tujuan apa untuk nak bagi ingat. Bila lepas ambil wuduk lepas basuh kaki, tengok ada tulisan doa lepas mengambil Baca bacalah. Sebab apa? Amalan tu sikit je sekejap. Tak sampai 10 saat tuan-tuan. Tak sampai mungkin 5 saat juga. Eh? 5 saat. Tak sampai 10 saat. Jadi, dengan sebab beramal dengan amalan itu, Allah Ta'ala buka kelapan pintu syurga, masuklah mana-mana pintu yang kita nak. Yang berikutnya, kita belajar tentang apa? Belajar tentang jalan kaki pergi ke masjid dalam keadaan berwubuk. Satu tapak kaki kita diampunkan dosa oleh Allah Ta'ala, darjat ataupun kedudukan kita diangkat oleh Allah. Dosa terampun darjat kita pula diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemuliaan kita diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan dekat dunia ni, tu dekat akhirat nanti. Akhirat nanti kita masing-masing akan nampak kedudukan kita di hadapan Allah. Darjat kita di hadapan Allah, dunia tak rasa tuan-tuan. Dekat akhirat nanti nampak. Kesan daripada berubuk dekat rumah, kemudian berjalan kaki ke masjid ataupun naik kenderaan datang ke masjid, datang ke surau. Kan? Setiap putaran roda tu Allah Ta'ala kira nilainya. Dosa terang pun darjat diangkatkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian apa lagi kita belajar pula tentang tentang mendengar azan. Ada kan? Ya, mendengar mendengar azan. Orang eh melawankan azan, melakukan azan. Orang yang melawankan azan, tuan-tuan, itu untung orang melawankan azan. Kenapa untungnya? Sebab semua makhluk yang mendengar lontaran suara azan yang dengar tu, ya. Semua makhluk sama ada yang bernyawa ataupun yang tak bernyawa. Kalau kita sebut makhluk yang tak bernyawa ni apa dia? Macam debu-debu lah. Debu-debu. Debu-debu tuan-tuan ya. Batu-batu tak bernyawa. Tapi mereka ni semua makhluk Allah Ta'ala. Mereka ni ada nilai zikirnya ni pada Allah Ta'ala. Semua makhluk ni berzikir. Yang degil, yang susah nak berzikir ni yang namanya manusia, yang namanya jin. Susah sangat nak berzikir. Tapi kalau kita dapat zikir tuan-tuan, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Arbaun man utiyahun faqad utiya khairad dunya wal akhirah. Empat perkara kata Rasulullah. Siapa dapat empat perkara ni dia dah dapat segala kebaikan dunia, dah dapat segala kebaikan akhirat. Semua kebaikan dunia dia dapat dengan sebab dapat empat perkara ni. Apa yang pertama? Lisanun zakirun lidah yang selalu berzikir pada Allah Ta'ala. Kenapa Nabi sebut yang itu? Eh? Sebab antara ibadah yang tak ditinggalkan oleh sekalian makhluk-makhluk Allah Ta'ala yang hidup melata ni. Apa dia? Zikir. Burung tak pernah tinggal zikir. Ikan tak pernah tinggal zikir. Unggas tak pernah tinggal zikir. Cuma zikir cara dia lah. Nak bunyi cara macam kita terkejut kita tuan-tuan. Bela burung tuan-tuan. Bela burung kat luar rumah. Kita berdengar burung tu berzikir Subhanallah walhamdulillah Bila kucing, kucing pun berzikir Subhanallah terkejut kita tuan kan? ya? Manusia ni enggan zikir Kalaulah kita dengar makhluk-makhluk tu bunyi zikir Macam bunyi kita zikir tuan-tuan Nescaya manusia takkan tinggal zikir Sebab apa? Makhluk dengan, malu dengan dengan yang namanya kambing, malu dengan yang namanya lembu. Sebab apa? Kalaulah bunyi zikir dia sama macam kita. Tapi kita dengar tak? Tak. Dia ada gaya bahasa dia sendiri. Tapi mereka berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Sebab tu Nabi sebut apa dia? Siapa yang zikir dapat segala kebaikan dunia, dapat segala kebaikan akhirat. Ya. Cuma kalau nak ulas tu dia panjang sikitlah. Nak ceritanya tuan-tuan, bila mana kita berpeluang untuk mendengar az eh, itu, apa, mel melaworkan azan, eh, waktu apa melawangkan azan. Melawangkan azan. Semua makhluk jadi dapat peluang tu. Dapat peluang dan mereka akan bersaksi depan Allah Subhanahu Wa Taala, "Wahai Allah, kami bersaksi fulan bin fulan melakukan azan, mengajak orang, mengajak hamba-Mu untuk beribadah padamu wahai Allah." Jadi pahala muazzin ni dikira berdasarkan apa? Berdasarkan sejauh mana lontaran suara tadi, sejauh mana makhluk-makhluk yang mendengar lontaran suara tu, semua makhluk tu jadi saksi depan Allah Taala. Tuan-tuan macam kita solat kafe kita dapat bersih tonton bersih kafe kita alhamdulillah kafe baru kan bersih-bersih tonton ya jadi kafe ni kan, adakah kita boleh jamin tak ada debu langsung mesti adanya tonton ya tengok sawang pun macam tak ada sawang eh? bersih surau kita tonton ya eh? jadi dia ada, ada memang tak ada langsung ke mungkin ada sikit-sikit mungkin ada sawang sawang tak ada tak ada, tak ada tak ada tak ada tak ada tak ada tak ada bukan bernyawa dia tapi bila mana kita azan dia dengar Maka jadi saksi di depan Allah Subhanahu Wa Taala, Kan? Jadi binatang-binatang yang kecil-kecil ada ke tak ada? Macam macam tak ada tuan. Semut macam tak ada, kan? Macam tak ada tuan. Tapi kuman ada tak? Kuman ada. Kuman ada tuan-tuan. Semua kuman-kuman tu dengar lafaz azan tu maka jadi saksi depan Allah Subhanahu Wa Taala, masya-Allah. Jealous kita dengan muazin tu, jealous kita dengan muazin. Tapi kita ni pula apa pahala yang kita dapat? Aci betul muazzin je dapat pahala kita takkan tak dapat pahala ada tuan-tuan orang yang mendengar azan kemudian menjawab seruan azan kemudian dah habis seruan azan tadi dah habis kita jawab kita pun berselawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian kita baca doa Allahumma rabb hadhihi taqwati tammah was salatil qaimah sampai habis apa kata nabi sallallahu alaihi wasallam dia layak untuk dapat syafaat daripada ku dekat akhirat nanti Ha, eh Tuan-tuan kalau nak cerita syafaat penting syafaat Nabi ni Tuan-tuan boleh baca surah al kausar surah paling panjang dalam Quran kita mungkin tak hafal tuan sini hafal hafal eh masya-Allah dahsyat tuan-tuan hafal dahsyat tuan, tuan tempat lain tak hafal susah betul surah. susah surah tu tuan tapi kalau tuan-tuan hafal hebat masya-Allah hebat tuan-tuan ya surah tu tuan-tuan baca ayat yang ketiga cukup lah saya kuliah baru ni dekat Masjid Bukit Kapar dua Tiada muslimat tanya ustaz Uh, surah apa yang boleh menyebabkan kita tersentuh? Tersentuh. Ustaz tolong bagi caraangan supaya dapat kami hafal. Dia nak hafal. Muslimat ni rajin menghafal rupanya. Ya, kat rumah tak ada buat apa tuan-tuan. Biasa yang rajin-rajin kat rumah ni orang lelaki biasa. Kemas rumah, basuh kain, lipat kain, jemur baju. Orang perempuan biasa tak ada buat apa. Oleh kerana masa banyak terluang, dia, dia, nak hafal Quran. Jadi orang rumah, orang perempuan tanya macam mana nak hafal supaya apa? Ada ayat-ayat yang boleh tersentuh tu nak bangun tengah mulai nak baca ayat tu. Saya kata apa? Saya kata tak payah ambil surah yang susah. Al-Kawthar cukuplah Al-Kawthar. Pada ayat ketiga, kalau betul-betul kita menghayati ayat ketiga surah al Inna abtar. Ayat terakhir surah Al-Kawthar tu, ayat ketiga tu pun kalau kita betul-betul menghayatinya boleh menitik air mata. Cerita tentang apa? Cerita tentang ramai di antara umat Rasulullah. Yang ketiga diikat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan besi sepanjang 70 hasta. Malaikat Zabaniyah ikat dia. Fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an fasluku. Ya, bila mana salah je dia, dia ni bakal ahli neraka, belum masuk neraka lagi. Ya. Terus Allah Taala perintahkan malaikat Zabaniyah tangkap dia kata Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian apa buat? Fi silsilatin dara'uha sab'una dhira'an fasluku sab'una dhira'an ikat dia kata Allah Taala dengan apa sabun nadira 70 hasta besi diikat ditolaklah malaikat zabaniyah tolak kita kena tolak tuan-tuan malaikat zabaniyah besar ke tidak malaikat zabaniyah besar kata Imam Ghazali bahu kanan ke bahu kiri 6 bulan perjalanan ni eh? ni bahu kanan ke bahu kiri 6 bulan perjalanan besarnya malaikat zabaniyah tolak kita ikat kita yang pada tak ikat pun dah. tak tak lagi mana dah tak boleh, tapi nak tunjuk hukuman yang Allah Ta'ala sediakan. Nak bagi takut. Tujuh puluh hasta besi. Ditolak, ditolak. Sebelum sampai ke titian sirot, maka kita akan sampai dekat satu tempat yang amat diidamkan oleh semua makhluk. Semua makhluk. Sejak pada mula manusia tercipta, sampailah terakhir manusia terbinasa. Semua nak sampai dekat situ tu. Tuan-tuan, ini antara ni'mat pertama yang akan kita terima, tuan-tuan. Habuan daripada syurga, tak masuk syurga lagi. Tapi habuan daripada syurga yang mula-mula kita akan terima dekat padang mahsyar tu apa dia? Ialah dapat minum telaga al tu. Sahabat bertanya, Ya Rasulullah, air telaga al kausar tu daripada mana? Nabi kata apa? Huwa naharu minal jannah. Dia daripada sungai yang mengalir daripada syurga. Sungai yang mengalir dari syurga mengalir sampai dekat telaga al kausar Bentuknya bukan bulat tapi petak segi tuan-tuan. Ha, telaga al kausar bentuk biasa kita bayang telaga ni bulat. Telaga mesti bulat. Ah tak. Telaga Al-Kausar bentuknya petak segi. Dihiasi tepi tu, tepi-tepi tu, tebing-tebing tu daripada permata-permata yang cukup indah. Cantik telaga Al-Kausar tu. Orang yang bersalah bakal masuk neraka tu balik kat Zabaniyah tolak dia, tolak dia, tolak dia sampai dekat telaga Al-Kausar. Ha? Ah? Pada ayat lah Allah Taala cerita apa dia? Ketika Nabi tengok umat-umat Nabi yang tak dapat minum telaga Al-Kausar sebab malaikat Zabaniyah tak bagi masuk. Nabi tunjuk pada seorang innahu ummati innahu ummati innahu ummati di umat aku wahai Zabaniah di umat aku wahai Zabaniah Malaikat Zabaniah ni siapa tuan-tuan? Malaikat Zabaniyah ni pembantu kepada Malaikat Malik. Ya, dia punya cemen tuan-tuan Malaikat Malik, Cemen neraka ni. Nama apa? Malaikat Malik, yang menjaga neraka. Pembantu-pembantu dia siapa dia? Malaikat Zabaniah yang kebal daripada api neraka kebal. Diorang kebal tuan-tuan, ya. Jadi, doang seksa, ya. Malaikat Zabaniyah ni yang menyeksa kita dalam bukan kita kat sinilah, kita yang lain. takut tuan-tuan kita menyeksa manusia yang ingkar tadi ni dalam neraka. Ni malaikat Zabaniyah bersama-sama ni. Kan? Tapi dia dia kebal, dia kebal tuan-tuan. Oh, kita tak kebal. Kita tak kebal. Hancur kita, masya-Allah. Ya. Dia malaikat Zabaniyah kata kepada Muhammad, Allah Taala berfirman, Inna ni akahwal abtar." mereka terputus daripada kamu hai Muhammad terputus tak layak bukan kata dapat syafaat minum air al-kausar pun tak layak tak layak tuan-tuan tak layak minum telaga al-kausar pun tak layak apatah lagi peluang dah dapat syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam macam mana kita nak bayangkan pentingnya bentuk syafaat ah oh, tu nak cerita supaya kita terpanggil lepas azan je doa lepas azan Lepas azan ni doa. Sebab tu kita kena ambil peluang supaya telinga kita ni sejak pada awal pagi kalau boleh cari ruang untuk mendengar azan. Kalau rasa rumah kita jauh tuan-tuan, maknanya kena gerak awal sikit lah. Kena gerak awal sikit supaya apa? Supaya dapat dengar azan. Tapi kita kat Malaysia tak ada masalah. Masjid surau bersepah tuan-tuan. Masjid surau bersepah. Dalam sikit dengar azan surau ni. Dengar azan masjid ni tuan-tuan. Tak putus-putus dengar azan tu. Maka ketika dengar azan, jawab azan. Habis muazzin lawakan azan, berdoa lepas azan. Sebelum berdoa tu selawat dulu kepada Nabi sallallahu ya? alaihi wasallam. sebelum doa tu kena selawat dulu. Sebelum kita baca Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah tu, sebelum tu kita kena selawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, barulah kita baca doa Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah. Ya, contoh tuan-tuan nak kata pentingnya syafaat tu, kita buat perumpamaan kita dekat dunia lah. Katakanlah kita bakal dijatuhkan hukuman gantung sampai mati. Ya, dibawa oleh pengawal penjaga, bawa ke mana? Bawa nak bawa ke tali gantung. Kita ada sel kita yang terakhir. Ya, sel bilik kita yang terakhir. Duduklah munajat kat situ sehari semalam. Ya, duduk munajat kat situ boleh tidur lena ke? Tak, tak boleh tidur lena. Sebab apa? Terbayang macam mana lah nak kena gantung esok ni. Orang Islam biasanya hukuman gantungnya mesti hari Jumaat, pagi Jumaat tentulah. Lepas solat subuh. Ah ha, itu hukuman untuk orang Islam. Orang Islam yang jatuh hukuman gantung dan mati biasanya pelaksanaannya pada hari Jumaat, pagi Jumaat lepas solat subuh. Ha? baik. Jadi sel terakhir. Pengawal penjara pun datang, tengok kita dah habis solat subuh. Kalau boleh solat subuh pagi tu nak panjang, kalau boleh nak panjang. Ha? sebab apa ni? Tak ada peluang dah. Ini subuh terakhir. Doanya kalau boleh nak panjang, tapi tak dapat. Masuk je pengawal penjara, tarik kita, kaki dah longlai. Kaki ni dah bergetar long line. Tak boleh berjalan lah. Tak mampu nak berjalan. Masya Allah. Jadi apa? Berseret je seret. Oh, tak boleh bayang. Muka ni tutup ni. Dengan sarung. Sarung hitam. Ya? Yeah. Sampai dia dengar dah bunyi sel terakhir buka. Dia rasa macam mana tali gantung tu letak dekat leher dia. Dia baca macam mana doktor perubatan yang cek dia hari tu. Di mana meluluskan pelaksanaan dijalankan tu. Masya Allah. Dia sebut nama sekian bin sekian datang seorang ustaz ajarkan talqin pula mengucap dua kali syahadah. Hu, uh, tuan-tuan. Masya-Allah. Tiba-tiba dah lagi sikit nak kena gantung tu, tiba-tiba ada satu ketukan dekat pintu penjara tu. Ketuk. Pintu tali gantung tu ketuk. Assalamualaikum tuan, saya bawa satu surat dapat pengampunan daripada agung, kata tuan, tuan. Hu, macam mana orang yang nak kena gantung tu? Tali dekat dekat leher tu. Ya. Kalau itu dikatakan syafaat tuan, -tuan. kalau itulah lega dia. Masya-Allah lega. Boleh hidup balik guru sebab apa? Dapat surat pengampunan. Apa perasaan dia? Seronok sangat. Syafaat ni tuan-tuan lebih hebat daripada tu. Syafaat Nabi ni lebih hebat daripada tu. Ketika kucah kacir keadaan makhluk dekat padang masyar. Ketika dahsyat keberadaan kita dekat padang masyar. Seksaan yang cukup dahsyat. Eh, tiba-tiba dapat syafaat daripada Nabi. Orang lain semua kadang teruk huru-hara, oh, kita selamat sejahtera masya-Allah, tenang kita sebab apa? Layak mendapat syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa salah satunya? Orang yang mendengar azan, menjawab panggilan azan, berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian berdoa selepas azan. Maka kata Rasulullah dia layak dapat syafaat daripada ku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita berhenti kat situ pada hari itu ya. Maka kemudian kita akan sentuh hari ini tuan-tuan. Apa dia? Hari ini kita akan sentuh antara amalan kecil berpahala besar. Amalan yang kecil sangat tuan-tuan. Dalam kitab kita ni, kitab kita yang kecil ni yang saya nak sebut kejap lagi ni itulah amalan yang paling kecil yang disebut dalam kitab ni. Yang paling simple, simple sangat. Tak sangka kita simplenya macam tu sekali Masya Allah Tapi nilai ganjaran cukup besar Ganjaran cukup besar Apa dia? Iaitulah mengaminkan bacaan fatihah daripada imam Dalam solat fardu kita Itu punya ha? Hanya setakat sebut amin Amin Itu je Masya Allah Apa ganjaran yang Allah Ta'ala bagi Diampunkan dosa-dosanya sebelum tu Dosa-dosa sebelum tu diampunkan Tuan-tuan mungkin puasa itu puasa hari Tasu'a dan juga puasa 10 Muharram tuan-tuan. Kan? Ada di antara puasa-puasa sunat muakkad ni yang ganjarannya apa? Ganjarannya umpama berpuasa selama setahun. Ada ganjarannya apa? Umpama berpuasa dosa-dosa uh, dia setahun yang lalu diampunkan oleh Allah Taala dan setahun yang kemudian ganjaran puasa 9 dan 10 Muharram. Ganjaran puasa uh, dia, dan diampunkan dosa setahun yang akan datang. Tuan-tuan Bayangkan ya. Itu nak kena puasa berapa jam? Berapa jam? Tapi setakat had cukup hanya sekadar kita melafazkan kalimah amin. Dan kalimah amin imam tu bertepatan dengan aminnya para malaikat, kita pun sahut panggilan amin tu juga dosa-dosa kamu yang sebelum tu diampunkan oleh Allah. Kita ingat tuan-tuan ya. Dalam kitab yang kita belajar ni bila kita sebut tentang pengampunan dosa, dosa yang dimaksudkan adalah dosa kecil, bukan dosa besar. Ya, tapi mereka yang mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala tak layak dosa jadi ampunkan oleh Allah. Ah ha, tu penting. Sebab tu penting sepanjang kehidupan jangan buat syirik, jangan melakukan syirik. Saya tak tahu dah cerita ke belum. Ada seorang mak cik dah meninggal dah mak cik tuan-tuan. Dekat apa tu mengaji, belajar dekat Yayasan Restu tepi Masjid Negeri Syahlam. Alam. Tuan-tuan yang mana yang pencin-pencin, yang ada kudrat bawa kenderaan, tuan-tuan pergilah sana. Belajar percuma je. Satu hari tuan-tuan, gurunya dua orang. Satu hari. Pukul 8 sampai pukul 9 seorang guru. Kemudian pukul 9 sampai pukul 10 seorang guru. Dua, dua, eh, dua jam. Dua jam belajar dengan dua orang cikgu. Eh, right? dua orang guru. Ya. Yeah. Dekat mana? Bangunan Yayasan Restu tepi Masjid Negeri Shah Alam. Jadi makcik tu belajar kat situ lah. Suasana cukup. Tuan-tuan duduk pun selesa insyaAllah. Kat sana duduk selesa tuan. -tuan. Ya? Yeah. Kemudian aircon lagi, parking pun senang lah insyaAllah. Bagi saya parkingnya senang lah. Eh. Baik tuan-tuan. Ketika habis ngajar, datang seorang makcik ustaz saya tak sihat ustaz tengok makcik tu kurus kurus orang tu, tuan-tuan ni tengok tangan ni ni kulit dengan tulang isi nampak macam tak ada tuan-tuan masya-Allah kan nampak kurus je tu dia kata apa saya kena gangguan memang tak kahwin tuan-tuan tak, tak boleh kahwin dia kena gangguan sejak pada dulu lagi sejak pada muda sampailah ke tua tu kena gangguan macam mana ustaz ustaz ada tak ayat apa-apa saya saya tanyalah makcik pernah jumpa tak Datuk Arundin almarhum hidup lagi masa tu tuan-tuan tu, tu. Sudah oh, dah pernah Ustaz Macam-macam dah Ayat apa tu Tuan Guru bagi Amalkan tak? Amalkan Macam mana rasa lepas amalkan Ustaz tak ada jodoh sihat lagi Tak ada jodoh sihat lagi Makcik kalau Tuan Guru dah bagi dah ayat-ayat Setakat saya ni apalah sangat Makcik teruskanlah amalkan Saya, tahu tak tahu nak bagi ayat apa tuan Sebab apa Tok Guru Undin pun dah bagi Dia tak apalah teruskan amal saya kata Teruskan okeylah Ustaz insyaAllah Cuma saya sedih Ustaz dia kata Kenapa kawan-kawan yang satu pengajian dekat situ tu Rupanya ada yang geng-geng muslimat dia. Bukan semua tu lah. Ada geng-geng muslimat dia tengok. Akak kenapa tak sihat. Ni ada satu tempat perubatan ni bagus dia. Rawat kat tu sembuh. Sembuh. Tapi akak kena bawa ayam hutan lah. Bawa ayam hutan. Kemudian pulut kuning. Ah, ada bunyi lain tuan-tuan. Telur yang kampung. Kan? Telur yang kampung. Ayam hutan. Kemudian pulut kuning katanya bawa. Kenapa? Itu pengeras dia katanya ni? Ini dah pelik dah pelik dari kata makcik tu. Dah pelik ni eh. Saya tak nak buat benda-benda syirik -benda pada Allah Taala ni. Kak, yang penting sembuh. Lepas sembuh taubatlah pada Allah Taala. Ha kata. Dia kata apa? Yang penting sembuh. Lepas sembuh taubat pada Allah Taala. Kan? Kesian. Konon-kononnya kawan tu nak tunjuk apa? Tunjukkan simpati kepada sahabat satu pengajian tu, Masya Allah, yang diuji oleh Allah Ta'ala sakit yang makan puluh tahun, tak sembuh-sembuh tadi ni, ah, Tok Pawang tu teror dia ni bla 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 bla, tapi caranya macam mana? Bawa ayam kampung, bawa pulut kuning, bawa telur ayam hutan. Eh, telur, telur ayam hutan, ayam, eh, telur ayam kampung, ayamnya ayam hutan, Masya Allah. Jadi kawan tu kata macam mana? Dia kata, kalaulah ketika aku buat rawatan, aku mati macam mana? Oh, ya. Ketika aku buat rawatan, tiba-tiba aku mati macam mana? yang kawan dicadangkan bila dah sembuh taubatlah kalau katalah yang tu syirik katanya lepas sembuh nanti taubat pada Allah Taala Allah Taala Maha mengampuni ayat ayat tentu anak sedapkan nanti ya inna syirka la zulmun azim kata Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya syirik ini merupakan kezaliman yang amat besar dia melakukan kezaliman pada diri dia sendiri masya-Allah sebab apa sebab pengampunan dosa syirik ni pengampun Allah Taala tak ampunkan dosanya tapi hamba tadi diwajib. Kalau dia sedar dia buat syirik, dia wajib juga minta ampun. Wajib minta ampun. Yang layak mengampunkan siapa dia? Allah Ta'ala. Terpulang. Allah Ta'ala nak ampunkan ke, tak nak mengampunkan, terpulang pada Allah. Sebab apa? Dia dosa besar sangat. Dosa besar, besar sangat. Tapi hamba yang terjebak dengan syirik, wajib minta ampun. Dia tak boleh kata, kau ni buat syirik, minta ampun. Alah, minta ampun pun Allah Ta'ala tak ampunkan. Sebab pun dia kan dosa besar. Tak boleh kan tuan? Dia kena minta ampun juga. Wajib juga minta ampun. Cuma tu pada Allah nak ampunkan ke tak nak. Makcik tu kata apa? Kalau aku tengah buat rawatan tiba-tiba aku mati macam mana? Senyap kawan tu. Akhir makcik tu ungkapkan pada saya tuan-tuan kata-kata dia cukup deep. Oh tersentuh saya. Dia kata apa? Ustaz, saya redha sakit sampai mati daripada sihat tapi mensyirikkan Allah Taala. Oh ayat dia tuan-tuan. Saya ingat tuan-tuan. Dia kata pada ustaz, saya redha sakit saya ni sampai bawa ke mati kematian, saya redha daripada kalaulah saya sihat tapi pernah buat syirik kepada Allah Taala. Oh. Ada orang tak fikir perkara ni. Ada orang tak fikir perkara ni masya-Allah. Kan? Tuan-tuan, Yang tu kita nak cerita tadi tu. Ya, yeah, nak ceritanya tuan-tuan kita berdoa pada Allah Taala lepas azan berkumandang, apa kata Nabi SAW alaihi wasallam layak dapat syafaat. Tu je syafaat. Ini amalan yang paling simple. Doa lepas azan tu panjang. Panjang tuan-tuan, kira okay, panjang lah juga. Rupanya ada amalan yang paling ringkas, pengampunan dosanya. Apa dia? Iaitulah menyebut amin. Sebab tu dalam kitab-kitab fiqah tuan-tuan ada sebut siapa yang ketika dalam perjalanan kan imam ghairil maghdubi alaihim kita baru masuk tekan pintu tu pintu baru terbuka waladdallin <tik> kita belum takbiratul ihram lagi tuan tengah berjalan lagi ya walaupun tengah berjalan kita masih belum berada dalam saf untuk bersedia melaksanakan solat tapi ni imam dah baca waladdallin <tik> Tuan-tuan, masa tu pun sunat untuk kita melafazkan amin juga. Tuan-tuan jangan diam, jangan diam. Sebab apa tak sebut amin? Ah, tak masuk solat lagi. Tak. Boleh sebut amin juga. Boleh sebut amin juga pada waktu tu. Sebab apa? Sebab ini peluang. Amin tu bertepatan dengan aminnya para malaikat. Kan? Maka dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dosa-dosa kecil sebelum tu diampunkan oleh Allah. Sebab itulah peluang menyebut amin ni, tuan-tuan, Berapa kali kita peluang sehari semalam? Enam kali sahaja. Dua rekaat solat subuh. Dua rekaat solat maghrib. Dua rekaat solat isyak. Kalau masbuk, tak ada peluang. Ha, dia masbuk dua rekaat. Semua solat-solat ni dia masbuk. Subuh pun masbuk. Maghrib pun masbuk dua rekaat. Isyak pun masbuk dua rekaat. Hari itu tak dapat peluang. Peluang sebut amin tak dapat sebab apa? Sebab rekaat yang berikutnya masuk rekaat ketiga solat maghrib. Imam dah baca imam perlahan. Walaupun bunyi dekat mikrofon ni. Speaker selap sedap. Masya Allah. Ni apa je nama speaker ni? Cantik menarik tengok ni. Eh? Apa? Apa nama? Ada je nama? Tak ada je nama eh? Tuan-tuan cantik menarik tu. Tengok tadi. Oh cantik rupanya punya speaker ni. Masya Allah kan? Dasyat masjid tuan-tuan. eh, eh? walaupun imam baca ni. barakat ketiga. Rakat ketiga. Ayuril makbubi alaihim dengar. Tuan-tuan ni -tuan, sebab amin. Ah, amin. Ah, amin juga di bantai, ya, Yang amin tuan-tuan. Dua rakat pertama solat subuh. Dua rakat pertama solat maghrib. Dua rakat pertama solat isyak. Kan. Walaupun lepas rakat berikutnya. Dengar juga imam baca amin. Tak. Tidak disyariatkan. Untuk makmum menyahut panggilan amin. Kena zuhur pun di bantainya amin sekali. Sama-sama. Asal pun di yang sama. Kan? Tak. tak. Ya? Yang sunat tadi enam kali itu je. Yang disyariatkan. Tuan-tuan. Sebab tu kalau tak masbuk dengan enam rakaat tadi ni. tonton peluang kita untuk Allah Ta'ala ampunkan dosa terbentang luas. Jadi caranya macam mana? Kena datang awal. Ya? Jadi tuan-tuan bayangkan, itu yang sebut amin tu siapa dia? Kita. Kita sebut amin, maka dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang boleh menjadi punca kita sebut amin kenapa? Ah tu. Imam. Punca kita dapat sebut amin ni sebab apa? Sebab adanya imam. Tuan-tuan, dengan sebab adanya imam kita berpeluang sebut amin. Jadi kerana imam kita dapat sebut amin. Sebab tu imam tuan-tuan pahalanya besar. Pahala sebab asbab dia tuan-tuan kita dapat pengampunan dosa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah. Sebab tu imam kena sayang tuan-tuan. Oh tuan-tuan kalau tak sayang imam, imam baca surah panjang nanti tuan-tuan. Kau tak sayang aku, dia tak Korea, kau ali Korea tak suka dia tengok kau. Aku jadi imam aku baca apa yang panjang. Sebab apa? Nak kenakan makmum awak nak kenakan makmum tu eh? dia panjang -panjang dia baca ni, Masya Allah, kan. Di panjang-panjang dibacanya masya-Allah kan. Tuan-tuan bayangkan itu antara amalan yang paling simple. Paling simple kadang-kadang kita terlepas pandang. Sebut amin acuh tak acuh je. Ya. Yeah? Mulut je buka, suara tak keluar pun. Tuan-tuan sebut amin tu bagi bunyi amin. Mazhab Hanafi tuan-tuan dia ada dua kaedah, dua cara mazhab Al Hanafi ya. Ulama-ulama yang berpegang pada mazhab Al Hanafi ada yang berpendapat amin tu perlu dalam keadaan rahsia tapi mesti bertepatan kena sama juga. Kan? Jadi mazhab Al Hanafi ketika berada di Bangladesh, di Bangladesh mazhab diamalkan mazhab Al Hanafi. Ya, Hambali pun ada juga tuan-tuan Hanafi. Mazhab Al Hanafi di Bangladesh waladhallin imam sebut amin. Jadi imam sebut Fatihah, abi waladhallin amin dia secara perlahan. Imam pun sebut amin tu perlahan, makmum pun sebut amin tu perlahan. Tapi dia orang tahu sebut tu waktu bila? Al-Fatihah walallin. Sama, kan? Mazhab Hanafi dekat mana? Dekat dekat Turki pula. Turki pun mazhab Hanafi juga. Kan? Aminnya kuat pula. Kuat. Walallin amin. Oh kuat tuan-tuan. Aminnya kuat masya-Allah. Mazhab mazhab sama mazhab Hanafi juga masya-Allah. Kita dekat Malaysia macam mana? Tunggu guide daripada imam. Ah, ha, dah bagus. Satu pelaksanaan solat kita mazhab Syafi'i tu cantik masya-Allah. Walallin makmum ni dia dengar, nak dengar suara imam tu. Ah, uh, imam buka a uh, je pada imam nak menguak padahal ah uh, nak menguak padahal. Tapi makmum dengar a uh, je tu dia sambut amin masya-Allah. Sebab apa? Imam tadi Bahkan amin kita dekat Malaysia pula tengok pula lah tuan-tuan, tengok pula. Tengok imam tu dibaca kuat ke baca perlahan. Kalau imam baca perlahan, waladallin. Macam namanya Amin. Tentu perasan tak? Oh, uh, perlahan je. Tapi kalau imam waladallin, Ah uh, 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 tu dia sama kuat Amin Oh macam tu lah Masya Allah Dia macam takbir gaya lah Takbir gaya Takbir gaya Mikrofon sampai dekat imam lama Bukan imam tua Imam lama tuan-tuan Jangan sebut imam tua Imam lama Sampai mikrofon dekat imam lama Allahu Akbar Allahu Akbar Atu ah, waktu gaya Bukan waktu pilihan raya tuan-tuan eh. Pilihan raya kejap lagi ni eh. Waktu raya tuan Imam lama dia takbir perlahan macam tu Lepas tu apa yang kita sambut? Allah pelahan juga sama dengan imam Orang Malaysia kita suka meraihkan Toleransi dia tinggi tuan tuan Ya, Oleh kerana imam dia buat pelahan suaranya Kita pun kena raihkan imam Buat suara pelahan juga Sampai mikrofon dekat imam imam baru Bukan imam muda, imam baru tuan-tuan Imam baru, ya? imam lama dengan imam baru Sampai dekat imam baru Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Kita sambut macam mana lepas pada tu Eh naik balik. Allah. Ha, eh. Tengok kepada siapa yang memimpin tu. Masya Allah. Tuan-tuan. Waladhalin tu. Eh. Imam. Kalau kita kaedah kita dekat Malaysia. Tunggu imam menyebut. Waladhalin. Kaedahnya apa dia? Tomak ninah sekejap. Bukan waladhalin. Ah, bukan. Eh, sebab apa? Kena selesaikan fatihah. Pada makhraj huruf dia yang terakhir dhalin amin uh, apa ah, gitu ya jadi itu kaedahnya sebab itulah kita biasa Walau dhalin tunggu imam sebut amin amin uh, ya biasa kaedahnya dengan diam seketika sekejap waktu dhalin uh, ah kan tapi kalau dalam mazhab Hanafi yang lain Walau dhalin dia sambut amin uh, tanpa tunggu imam. Ah tu mazhab Hanafi dekat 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 Turki. Kalau dekat Bangladesh Imamnya baca perlahan amin Makmum pun sebut amin perlahan juga Sebab tu tuan-tuan kalau pergi Bangladesh Dengar fatihah dua rakaat dua rakaat pertama tu Tuan-tuan tak payah kuat-kuat Kalau tuan-tuan kuat-kuat sebut amin Tuan-tuan seorang dia sebut Amin Orang ni semua senyap je Sebab saya dah pernah terkena tuan-tuan Dah pernah solat subuh Kita hari pertama solat subuh sampai dekat sana tu Hari subuh pertama Kita nak buat ibadah kurban lah Masa buat ibadah kurban First time sampai Bangladesh ya. Terus kita pun solat subuh Solat subuh datang Kita solat sunat subuh Semayang subuhnya tak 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 buat lagi. Sampai dah terang macam ni. Ni kita dah habis waktu dah. Kan habis waktu kan? Dia sebelum lebih kurang lima minit sebelum habis waktu. Tu, eh baru dia komat. Kita risau ya, eh, macam nak habis waktu ni. Tak semayang lagi ke? Ya? Rupanya memang dalam mazhab Ahnafi tu tuan-tuan disunatkan, dilewatkan. Untuk solat itu di ujung-ujung. Sebab apa? Sebab memang nak bagi orang ramai datang. Betul. Semayang subuhnya ramai. Itu yang pertama. Yang kedua ni sebab nak bagi peluang untuk orang melaksanakan solat sunat subuh. Solat solat subuh kan penting tu kan. Antara sunat muakkad tu. Jadi bila mana orang datang, datang, kemudian solat sunat subuh, maka masing-masing ada peluang solat solat subuh. Kemudian masing-masing dapat peluang untuk solat subuh berjemaah. Ha, tapi kita kat Malaysia tak boleh buat macam tu. Sebab apa? Orang nak kerja-kerja punch card ni. Orang ni punch card. Tak tuan-tuan. Kalau -tuan. macam tu pengambalan kita dekat Malaysia, semua pakai merah je. Punch card je merah. Sebab apa? Semasa subuh lambat. Ha? Eh? Jadi siapa yang terbangun lambat tu, dia ada peluang datang solat berjemaah. Sebab apa? Begitu pengamalan dalam mazhab Hanafi. Masya Allah. Dekat Turki pun ada sebahagian masjid buat macam tu. Tuh, kalau tuan-tuan pergi -tuan Turki, tuan -tuan, ya, ada sebahagian masjid yang eh, memang komatnya lambat. Kita tunggu imam tak sampai. Imam tak sampai sama Imam confirm aku lambat. Confirm aku lambat. Imam pun masuk. Rupanya memang kaedah macam begitu. Waktu dekat-dekat nak komat, imam baru sampai. Memang kaedah macam begitu, tuan-tuan. Ya. Boleh dikombat, solat. Buat waktu, -waktu, waktu bila? Lagi lima minit sebelum habis subuh. Sebelum habis subuh masya Allah. Ayat itu kaedahnya. Ya, Jadi ya, peluang kat sana berbeza dengan peluang kita solat subuh kat Malaysia. Kita kat Malaysia kena segera. Sebab apa? Pengamalan kita memang macam tu tuan-tuan. Tuan-tuan nak suruh imam untuk ikut cara macam kat Turki. Tak dapatlah. lah. Tak dapat tak. Sebab apa? Kita ada sebab kenapa kita buat macam tu. Ya? Masya Allah. Ya tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala selesai. Ya? Akan datang kita akan sentuh Rabbana lakalham. Bacaan Rabbana lakalham ya apakah ganjarannya pertemuan akan datang kita akan sentuh insyaallah sini saya dapat kita kongsikan bersama tuan-tuan hari ini mengundi selamat menempuh eh, pengundian eh, selamat menyambut eh, pilihan raya insyaallah uh, undilah dengan undian yang tepat berdasarkan ilmu yang Allah taala pinjamkan pada kita ijtihadlah dengan ijtihad yang betul berdasarkan apa yang telah Allah taala pinjamkan kepada kita berdoa nabi ajar kita berdoa supaya ditunjukkan kebenaran tunjuk kebenaran supaya kita ikut kebenaran supaya nabi ajar supaya kita berdoa tunjukkan kebatilan supaya kita nampak kebatilan tu tak ikut kebatilan tu dia segala ilmu-ilmu yang telah Allah telah pinjam kepada tuan-tuan selama tuan-tuan berada dekat masjid kat surau kita ni maka manfaatkan sebaik mungkin jadi undian kita tu insya-Allah ada nilainya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala tak boleh orang kata undi ni tak ada nilai ada pahala ke ada tak, tak boleh saya sebut sebab apa semua apa perkara yang kita buat di atas muka bumi ni ada pahala yang akan Allah Taala bagi ada pahala hatta kata Sa'wadi Anwar ni susun selipar dekat luar pun susun selipar pun dapat pahala tuan-tuan apatah lagi macam tuan-tuan masuk suruh kita cantik tuan-tuan selipar tersusun masya-Allah saya tuan-tuan automatik tengok selipar tersusun saya pun susun selipar saya sendiri tak tergamak nak main buka je ya. Sebab apa? Tengok sleeper semua tersusun. susun. So, bagus suara so, kita. Kan? Masya Allah kan? Jadi, itu pun pahala. Apa terlagi dalam bentuk mengudian. Pilih pemimpin ni penting tak? Penting. Penting tuan-tuan. Siapa yang pernah pergi Mekah selalu tuan-tuan. Bila kita pergi Madinah, ziarah ke Madinah. Ada satu taman namanya Taqifah Bani Sa'idah yang dikekalkan oleh kerajaan Saudi sampai ke hari ini. Ya? Tempat tu tempat apa? Tempat para sahabat bermusyarat dan tempat itulah ditabalkan oleh Sayyidina akan Sayyidina Bakar menjadi Amirul Mukminin menggantikan Nabi sallallahu alaihi wasallam tempat tu. Hari ke berapa ditabalkan selepas tiga hari kewafatan Nabi. Jenazah Nabi tak diusik pada waktu itu selama tiga hari. Kerana para sahabat berbincang siapa yang kita nak lantik lepas ni. Bermakna pentingnya lantikan pimpinan dalam Islam itu sendiri. Kan? Lepas tiga hari itu barulah dapat dibayah. Ah. Mereka berbayah ah bersama dengan Abu Bakar. Setelah cadangan tu diterima oleh semua sahabat, cadangan oleh Umar. Umar pun labbaik ya Abu Bakar. Berbaikah dengan Abu Bakar, kemudian sahabat-sahabat lain -sahabat semua ikut. Hari ketiga, masa itu barulah diuruskan jenazah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Penting tuan-tuan, ya. Jadi insya-Allah dengan pentingnya itu iman kita lah yang menentukan siapa kaya akan kita pilih insya-Allah dan semuanya ada kaitan. Dan mudah-mudahan Allah Taala merahmati siapa juga kita pimpin berdasarkan ilmu yang Allah Taala pinjamkan pada kita insya-Allah, ya. Aku li qali hada astaghfirullah nadini wa lakum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa adinal batila batila warzuqna najatina ya allah tuhan kami tunjukkan pada kami kebenaran itu supaya kami nampak ini benar dan berikan kekuatan pada kami untuk kami mengikutinya ya allah tuhan kami tunjukkan pada kami kebatilan itu supaya kami nampak ini batil dan berikan kekuatan pada kami untuk kami menjauhinya wasallallahu ala muhammad wa ala alihi ajmain والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت سوفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لا في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر